Seorang lelaki denda RM1,000 oleh Mahkamah Majistret iKRO selepas mengaku bersalah menumbuk muka seorang pekerja gerai asam pedas kerana lambat terima pesanan minuman. Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam melancarkan Dasar Perubahan Iklim Negara 2.0, iaitu satu kerangka yang telah dikemas kini bagi membimbing peralihan Malaysia ke arah ekonomi rendah karbon. Astro Malaysia Holdings Berhad mencatat prestasi kukuh pada suku kedua tahun kewangan 2025 dengan pendapatan meningkat 2% suku ke suku kepada RM787 juta. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawan.com.